Okey, Assalamualaikum, selamat malam. So video ni saya nak recap balik sharing tentang ABC market structure. Okay. So video ni untuk siapa-siapa yang terlepas sesi sharing kita hari tu. Okay. So seperti mana kita mulakan dengan Bismillahirrahmanirrahim dan selawat ke atas Nabi Muhammad SAW. Okay, alright. Semoga sharing kita, video yang saya share ni memberi sedikit memberi manfaat lah kepada rakan-rakan trader semua. Okay, alright. So dalam trading, dalam market structure, bila kita bercakap tentang market structure ni, kita ada tiga jenis pergerakan. Kita ada tiga jenis pergerakan yang utama, iaitu uptrend, downtrend dan sideways lah. Okey, untuk ABC ni kita akan fokus kepada pergerakan uptrend dan downtrend. Okay. Alright, so apabila kita mengatakan untuk kita mengatakan yang market sedang bergerak naik ataupun tengah uptrend, so dia perlu membuat pergerakan yang macam ni lah. Dia perlu membuat pergerakan yang macam ni. So kita nampak dia macam zigzag menuju ke atas. Menuju ke atas. Apa saya buat ni? So dia menuju ke atas. So ini kita katakan dia sebagai uptrend. Dan sekiranya kita mengatakan dia sedang melakukan downtrend ataupun penurunan, dia perlu bergerak macam ni. Okay, dia perlu bergerak macam ni lah, lebih kurang. So lukis cantik ni. Tapi tak apa, ini kita katakan dia sebagai downtrend. Okey, di mana kita nak macam mana kita nak mengaitkan ABC dengan uptrend ataupun downtrend. Okey, so kita teruskan kepada ABC, right? So untuk mengatakan itu adalah ABC, kita ambil contoh uptrend. Okey, apabila kita melihat ada satu pergerakan, tiba-tiba price naik dan berlaku pullback. Okey, berlaku pullback ni tak kisahlah. Pullback ni tak kisahlah, dia berlaku satu candle ke, dua candle ke, tiga candle ke, empat candle ke, lima candle ke, kita tak kisah. So apabila ada pergerakan menaik, ada pergerakan uptrend, ada pergerakan kenaikan dan ada saja pullback, maka di sini kenaikan ini, sepanjang-panjang ni kenaikan ini, kita valid untuk mengatakan ini adalah A. Okey, kenaikan ini bila ada saja pullback, tak kira berapa candle, okey, maka kita katakan ini adalah A. Dan macam adakah A pullback ini, kita akan anggap dia sebagai B. Okey, masa berlaku pullback ini, kita tidak boleh mengatakan ini adalah B. So dia baru pullback sahaja. So untuk mengatakan ataupun untuk mevalidkan ini adalah B, kita perlu tunggu ada lagi satu pergerakan. Ada lagi satu pergerakan yang naik. Okey, kita ada satu pergerakan yang menaik, di mana kenaikan ini the break highest A ni. A ni dari bawah sini naik sampai sini, dah ada pullback, dia break dekat sini. Dia break dekat the highest A ni. Dia break saja, body close atas pada A ni, maka bila dia break saja, maka dekat sini terbentuk yang di sini kita akan panggil dia sebagai
So bila dah ada macam ni, lepas tu barulah kita tengok pullback ini. So pullback ini kita tengok dia masa dia buat pullback ni, dia tidak break, dia tidak break previous low dekat bawah sini, dia tidak break previous low, dia tidak break. So kalau dia tidak break, maka dengan ini kita maka dengan kat sini B ini adalah valid. Okey, sekiranya dia naik ni, dia pullback sebelum dia buat C ni, dia pullback, dia break bawah ni. So ini B yang tidak valid. So macam case yang saya tunjuk ni, B ni tidak break low A ni, so maka B ini valid. So inilah yang kita katakan A, B, C. So kita tengok dulu kat chart, kita tengok ABC. So ABC, ABC, ABC. So di mana zone B? Zone B, the major zone B ataupun zone yang besar. Zone yang besar adalah daripada the highest A ni, okay, pergi ke the lowest B, the lowest pullback. So ini adalah zone B besar. Okay, ini adalah zone B besar. Dan dekat B sini kita akan tengoklah kat mana kita nak entry. So biasa kita akan divide dia kepada dua bahagian lah. Satu dekat atas sini dan satu lagi dekat bawah sini. So the best entry mestilah dekat bawah. So dekat sini kita akan tengoklah, kita akan tengok kalau ada setup bearish engulfing. So kalau dia jadi C, maknanya engulfing fail lah dekat sini. So kita boleh entry dekat sini. So entry dekat sini bila price pullback, okay, bila price pullback, jika kita ada setup engulfing fail kat sini, kita boleh entry, okay, kita boleh entry lah dekat sini. Sebab ini adalah zone besar dan the best entry kita adalah dekat bawah sini. Okay, alright. So bila dia naik, kita buat entry buy, dan kita mengharapkan price pergi, okay, price pergi memberi kita profit. So ini adalah entry di zone B. So ini adalah entry di zone B, dan ini adalah setup, sebenarnya kita panggil dia setup 1. Okay, setup 1 ataupun nama dia kita panggil dia sebagai ABC normal. ABC normal. So entry, bila kita nampak ABC macam ni, kita entry di B dan price pergi. So ini adalah setup 1, iaitu setup buy ABC normal. Okay, so jika price pergi dan dia break lagi dekat sini, dia break dekat sini, okay, dia break C ni, okay, dia break the highest C ni, okay, maka dekat sini C, yang pergerakan C ni kita akan anggap dia sebagai the new A, A baru. So A baru, so ini A barulah. C ni, pergerakan C ni adalah A baru, dan di sini dia dah break, maka di sini adalah C baru. Lepas tu kita tengok balik yang penurunan mencari entry kita ni, dia break tak sini? Dia tak break. So kalau dia tak break, ini adalah B kita yang baru. Okay, so ini adalah B kita yang baru, dan zone dia tetap juga sama, adalah di sinilah zone besar dia, di sini. So kalau nak layer, berhati-hatilah. Kalau boleh kat atas ni lot yang biasa-biasa tu, kiralah tengoklah berapa pip kan. So sila hati-hati. Dan price turun, kita boleh re-entry lagi di dekat dalam zone B yang baru.
So kiranya price lagi memberi profit lagi dekat kita dan dia naik, dia melakukan step yang sama, dia naik dan dia break C sini, maka C ini akan jadi, C sini akan jadi A yang baru, A yang baru, dan di sini dah break akan jadi C yang baru, dan penurunan ini adalah B yang baru, B yang baru. Penurunan ini adalah B yang baru. So dekat sini zon baru kita adalah, zon besar kita adalah di sini. So macam ni lah, inilah berulangnya A, B, C, A, B, C, A, B, C. So ingat, untuk melihat B, kita perlu tengok, kita perlu tunggu kewujudan C dahulu. So dia step dia, bila ada kenaikan, bila ada kenaikan, kita akan melihat kenaikan itu sebagai A. Okay. Kita akan lihat kenaikan itu sebagai A. Kemudian kita akan menunggu terjadinya C. Okay, terjadinya C, barulah kita melihat B sama ada valid ataupun tidak. Okay, so macam tu step dia. So ini adalah step ABC. Entry ini, entry di B adalah ABC. Untuk step 1, untuk setup 1 adalah entry sebagai ABC normal. Okay. Alright. So kalau sell pun terbaliklah. Saya tak tunjuklah, saya nak ringkaskan video ni. So terbalikkan je lah untuk C. So kalau kita tahu, kita ada belajar, kita ada tahu pasal market structure. So antara signal-signal yang dia nak melakukan perubahan trend, kita mesti membuat kenaikan, dia akan ada kenaikan, akan ada kenaikan, akan ada penurunan, akan ada kenaikan, dan kalaulah dia turun, pullback ini dia turun, okey, di sini kita ada, okey, kalau dia turun dan di sini kita ada zombie kita. Okey, di sini kita ada kita punya zombie. Okey. Kita masa dia dah buat ABC ni, dia naik, dia turun masuk dekat sini, kita buy dan tiba-tiba dia breakout. Dia break dekat bawah zombie ni. So entry buy kita di sini, kita perlu cut loss. Okey, kita perlu cut loss. Kita perlu cut loss. Dan bila dia membuat bila dia break zombie yang di sini, ini adalah signal ini adalah signal awal, ataupun ini adalah satu petanda yang market nak bertukar arah. Okey, bila dia break B, maka ini adalah market yang bertukar arah. Signal, bukan confirmation, dia bukan confirm, tapi dia sebagai petanda awal untuk bertukar arah daripada buy untuk menjadi sell. So bila kita entry setup ABC normal dekat sini dan dia break bawah, maka kita kena wajib cut loss kita punya, wajib close kita punya position buy kita, dan kita akan tunggu price ni dia masuk balik. Kita akan tunggu price ni, kita akan tunggu dia patah balik, dia pull back balik dekat sini. Okey, untuk ABC inverted ni kita tidak menunggu terjadinya ABC. Kita just bila dia pull back balik ke dalam zombie yang dia break ini, maka kita akan entry sell ataupun setup counter lah. So kita akan sell dekat sini dan kita akan dia memberi kita profit.
Okay. So di sini adalah akan terjadinya setup head and shoulder ke QML ke, dia sama je, QML kalau entry dekat shoulder sini dia akan jadi QML, kalau kita entry dekat bawah sini dia akan jadi fake out punya entry. So macam tu lah, dia benda sama je. So kita akan tetap menggunakan zone yang sama, dan di sini kita akan panggil dia sebagai setup 2, setup 2, iaitu nama dia ABC inverted. Okay. ABC inverted. So dia maksudnya bila kita buy dekat sini, dia breakout, kita cut loss, dan dia pull back balik, kita akan entry sell dekat sini. Okay. Kita akan entry sell dekat sini. Dan sekiranya entry kita ni profit, dia jadi macam ni. So kita dah nampak dekat sini dia dah break dekat sini. So biasanya untuk ni TP kita dekat low sini je, entry dekat atas ni, TP dekat sini. Okay. So kalau dia dah break macam ni, so automatic kita akan nampak breakout ini, kita akan katakan yang breakout ini, pergerakan menurun ini adalah sebagai A, dan yang break ini adalah sebagai C, dan yang pullback yang naik memberi kita entry di sini, entry ABC yang betul kita ini adalah sebagai guide B. So dekat sini akan berulang balik setup ABC normal. So kita akan menunggu di mana? Kita akan menunggu di sini, di zone B. Ini adalah zone B yang baru. Okay, zone B yang baru, dan price datang balik mencari B kita akan re-entry. So begitulah dia akan berulang sehinggalah dia membuat satu lagi setup. Contoh okay. Sehingga dia membuat satu lagi setup ABC inverted balik, di mana dia break B sini. So macam tu lah. So ini adalah setup 2 ABC inverted. So kalau macam ni, kalau kita sell dekat sini, tiba-tiba dia breakout, kita cut loss saja kita punya sell, kita tunggu dia patah balik untuk kita entry buy. Dia naik, so kat sini kita akan nampak balik A, C dan B. So dia akan jadi ABC normal balik. Okay, so macam tu. Alright. So ini adalah ABC inverted. Macam mana pula dengan setup 3? Setup 3 yang kita namakan dia sebagai ABC manipulation. Macam mana pula dengan setup ABC manipulation? Setup ABC manipulation ni, okay, contoh kita ada satu kenaikan sebagai A, dan kita ada B, maksudnya tak ada B lagi, kita ada pullback, dan dia naik membuat C. So kita pun dah marking kita punya. So dekat sini kita dah nampak kita punya A, C dan B kita valid, okay, B kita valid. Okay, dan di sini kita dah ada zone kita ABC normal. Kita dah ada zone dekat sini yang besar. Okay, so dia pun turun
dia pun turun, kita pun entry buy, tiba-tiba dia breakout dekat bawah, tiba-tiba dia breakout dekat bawah. So kita pun cut loss kita punya buy. So dia dah jadi ABC. Maknanya ABC normal kita dekat sini dah tak valid, maknanya false punya setup. Lepas tu kita tahu bila kita ABC normal kita false, kita akan entry dia sebagai ABC inverted. Okay, kita akan entry ABC inverted, dan dia naik dekat sini, kita pun sell dengan harapan dia terjun. Okay, tetapi market manipulation market ni dia memainkan perasaan kita, dan dia naik ke atas. Dia naik ke atas dan dia break zombie yang sama ni. So maknanya bila dia break, kita sell ni. Bila dia break close zombie kita, close atas zombie kita, maka sell kita ni kita kena cut loss. Dan dia datang balik ke zone yang sama, kita tak ada usik dia datang balik ke zone yang sama. Di sini kita akan entry balik sebagai buy, dan so entry ini adalah entry setup 3, iaitu entry ABC manipulation. Alright, so ini adalah 3 setup ABC, di mana ABC normal fail, kita akan entry dengan ABC inverted, dan sekiranya dalam masa yang sama lepas tu dia bagi inverted fail, kita akan entry dia sebagai ABC manipulation. Alright, so ini adalah 3 setup untuk ABC normal, 3 setup untuk ABC basic structure. Alright. Sebelum kita tengok ke normal chart, kenapa saya suka sebut ABC. Saya nak bila kita sebut ABC, you trade pakai apa? You trade pakai ABC. Susah ke senang? Senang je ABC. So sebut saja ABC. Saya trade dengan cara simple, cara senang, ABC supaya mindset kita, counter dia mempengaruhi kita punya pemikiran kita, minda kita akan trade secara senang dan simple. Okay, sebab kita dah ada cut loss kita dah ada counter kita dah ada entry kita dah ada cut loss kita dah ada TP kita, dan kita dah ada SL kita, semua cut loss kita. Alright, so ini adalah 3 setup ABC. Setup 1 ABC normal, setup 2 ABC inverted, dan setup 3 adalah ABC manipulation. Okay, so tanpa buang masa, jom kita tengok dekat chart. Kita tengok dekat chart. Alright, saya akan tunjuk dulu. Kalau kita nak main single time frame pun boleh. Untuk tak nak main tak nak tukar-tukar, boleh je. Contoh kita ambil dekat H1. Okay, contoh kita ambil dekat H1. Hari ni berapa? 7 Disember. Sekali kita ambil H1. Kalau contoh di sini. Okay, kita ambil contoh daripada 11 November ni. Okay, di sini saya besarkan sikit, 12 November. Okay, bila market buka, kita tengok price melakukan penurunan. So dia melakukan penurunan di sini 1, 2, 3, 4 batang candle yang melakukan penurunan, dan tiba-tiba candle kelima dia buat pullback. Okay, so bila dia buat pullback, marking terus sini, marking terus di sini dekat pullback. So next cycle lepas tu dia buat pullback lagi. So bila dia dah ada pullback, okay, bila dia dah ada penurunan macam ni, okay,
bila dia dah ada penurunan macam ni, dah ada pullback, maka ini valid untuk kita katakan ia sebagai A. Penurunan ni adalah valid sebagai A. Dan pullback masa dia berlaku pullback sebatang ni, dua batang ni, kita tidak boleh kata yang ini adalah B zone. Sebabnya kita perlu menunggu terjadinya C. Right? So kita menunggu terjadinya C. Dan di sini dia turun dan candle ni dia break up, dia close bawah zone A. So maka dekat sini kita pun tengok. Kita pun tengok bila dia break saja line yang kita marking ni adalah line A, maka kita katakan ini adalah C. Yang ini adalah C. Yang ini adalah C. Dan kita pun tengok yang pullback ini dia tidak break pun high sini. So maka ini valid sebagai AB. Valid sebagai B. Kenaikan ini valid sebagai B. Dan zone besar B kita adalah daripada A sini pergi ke atas ni. Pergi ke atas ni. So dekat sini dia naik, ada pullback, dia jadi C, naik sikit je, tak sampai kena kita punya entry, dan dia terus turun. Dia terus turun. Kemudian dia datang balik, dia masuk kita punya B dekat sini. Dan kalau kita entry dekat sini, scalping kita dah dapat dalam 30 pip lah. Dan saya scalping 5-10 pip dah dapat lah. Di dalam zombie sini. So kalau kita tengok dekat zombie sini, sini kita ada bearish angle fail dekat sini, dan di sini ada candle yang dimatikan. So ini adalah candle bear yang dimatikan. So ini adalah the best B kita. Untuk gold kita boleh je nak marking shadow sekali, boleh je. So kalau nak layer dekat shadow satu, lepas tu kat sini satu, dekat sini satu atas, dan dia pergi. Dia pergi, dia dah bagi kita profit dekat sini. Contoh kita ambil entry dekat sini, dia bagi kita dah dalam 20 pip, 30 pip. Kita dah profit dah pun. Lepas tu tapi kita tak close sebab kita nak mengharapkan dia turun ni buat C yang baru. Dia tak close, tiba-tiba dia break out atas ni. Kalau kita tak ni, kita ada entry sell dekat sini lah candle ni close, kita kena cut loss. Kita kena cut loss. Dan dia masuk balik dekat kita punya zombie. Dan ini adalah setup ABC normal, ABC inverted kita. Faham? Dia terus bagi, kita cut loss yang ni, dia terus bagi kita profit. So ini adalah setup dekat sini, setup ABC normal dekat sini. Sepatutnya kita dah profit. Dan kalau kita tak ni, kita entry lagi lepas tu, ini kita cut loss. Jadi kita setup ABC, setup dua ABC inverted. Alright. So kemudian cuba anda tengok dekat sini, sini pun sama. Dia masih lagi berpaksikan kepada B yang ni. Dia naik sini, dia datang balik, masih lagi dalam zombie kita. Kalau kita buy boleh. So, kalau dia break bawah ni, kita cut loss lah. Macam tu. So masa ni dia naik, dia pull back seperti biasa, marking. Marking, pull back. So dekat sini ni rasa sebab ni hari baru ni, kadang-kadang dia ada gap. Sebelum kita ada kecil, ada gap. So ada gap ni dia kacau sikit lah. Shadow, kalau nak bagi shadow pun boleh. Maksudnya dekat sini tidak ada pembentukan
Okay, kalau kita ambil body pun, okay, kalau kita ambil body, okay, contoh, sorry. So kalau kita ambil body, kita ada pullback, kita dah ada kenaikan ini sebagai A. Kita dah nampak dia buat kenaikan ini adalah sebagai A. Sampai sini ada pullback dia marking, dan tiba dia kata pop. Ini katakanlah ini close atas, close atas. So ini valid sebagai C. Ini valid sebagai C sebab dia dah close atas A. Sebab dia dah close atas A. Dan ini valid, kita pun tengok, okay, ini memang valid sebagai B. Pullback ini valid sebagai B. Okay, pullback ini valid sebagai B. So zone besar kita dekat sini. Okay, zone besar kita dekat sini. Tiba-tiba dia turun, kita masuk buy dan dia breakout bawah. Breakout bawah kat loss sahaja. Kat loss sahaja. So kita show tu. Kita entry, dia breakout bawah, kita cut loss, dan dia masuk balik ke zone B kita boleh entry ABC inverted. Dan di sini dia datang lagi sekali. Kita masih lagi profit. ABC normal cut loss, dapat ABC inverted, sama je, macam tu. So kalau kata yang ni, penurunan ini sebagai A, tiba-tiba ada pullback, marking je. So dekat sini tak ada C, so maknanya tak jadilah ABC kita. So kita boleh anggap yang ni pula kenaikan ini ada pullback pun marking. Jadi ini break sebagai C. So kita ada zone B kita dekat sini. Okay, dapat. Lepas tu sini dia break atas ni. Break ini sebagai C, kenaikan ini C lama ni akan jadi A, jadi A baru, dan pullback ini adalah sebagai B. Dia datang, dia bagi lagi, kita scalping. Lepas tu dia naik ni, dia pullback. Dia jadi candle bull balik, tapi dia tak break. So kita tak ada ABC lagi. Pullback ni tak ada. Candle ni baru dia break. So bila candle ni break, kita pun tengok dia turun ni, dia tak break pun sini. So maka ini adalah B kita yang baru. Dan dia datang, dia bagi kita entry. Ini candle bear yang dimatikan. So dia bagi kita entry. Lepas tu dia naik tak, dia break lah kat sini. Dia break. So kita katakan kenaikan ini sebagai A yang baru, dan ini break ini adalah C, dan B kita di mana? B kita di sini. Dia high besar B kita di sini. Dan ni dia turun balik, dia ambil mana? Dia ambil kita dekat sini. Dia ambil entry kita dekat sini. Ada bullish engulfing. Terus lagi. Tapi tetap juga di dalam zone B. Okay. Kalau kata macam ni, kita kata dia nak turun, dia mesti kena break B ni. So dekat sini dia buat ABC menurun. Okay, dia buat ABC menurun dekat sini. Okay, dia buat ABC menurun dekat sini. Kalau kita marking ni, boleh je marking ini sebagai B. Tapi dia tengok B sebelum kat sini, so dia tak break pun. Nampak tak? B sebelum ni dekat sini. So kita tak ada pun market structure yang mengatakan yang dia nak turun. Sebab dia nak turun, dia mesti bagi signal awal, dia mesti break B. So dekat sini tak ada. So B ni adalah valid lagi. Katakanlah kita sell dekat sini, breakout ini kena cut loss. So dekat sini dia naik, membuat C yang baru. So kenaikan ini adalah
A yang baru, dan penurunan ini adalah sebagai B. So kalau kata kita ni, kita ambil entry dekat sini, dekat candle ni, kita sempat profit tak? Mari kita tengok profit kecil. Sikit je lah, 30 pip. Good. Macam tu. So dekat sini kalau kata kita entry buy, sebab kita ada B yang besar sini, kita kalau kita entry buy dekat sini, yang ni breakout, cut loss saja buy, dan kita dapat balik tak kita punya inverted ABC. So kita dapat setup inverted ABC yang dia buat A, B dan C. Ada pullback, marking body boleh, marking shadow boleh, tak ada masalah. Kalau nak 3 layer macam ni, 1 layer, 2 layer, 3 layer. So dekat sini post ni dia bagi kita dalam 10 pip, dalam 15 pip. Kalau ada layer lagi kat sini, dapat dalam 30 pip. Dan di sini dia buat ABC. So dalam masa sama dia break B ni. So kita akan entry, kita ada sell dekat sini, breakout sini, cut loss sahaja. Kita akan menggunakan zombie yang sama, zombie yang sama. So dalam masa sama dekat sini pun ada A, B dan C. So dia datang balik, entry. So macam tu lah. So dekat sini kita tengok, kita nampak setup ABC inverted sahaja, ABC normal dengan ABC inverted sahaja. Saya nak tunjuk salah satu contoh ABC manipulation. Sekejap cari sekejap. ABC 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 ABC. Okey, contoh dekat sini, sebab dia dah break B ni. Okey, contoh kat sini kita dah katakan penurunan ini sebagai A bila dia dah ada satu pullback. Okey, kita pun marking. Sebab saya cakap bila ada pullback marking, dan kat sini form dia breakout. So kita dah ada C dekat sini, dah ada C. Dan di sini kita ada B. Yang B kita adalah inilah dua candle ni. Kita pun dia naik balik dekat sini, kita pun entry sell. Tiba-tiba kita entry sell. So ini adalah zombie. Ini adalah zombie. Ini adalah zombie. Dia mari balik kat sini, kita sell, tiba-tiba dia breakout atas. Dia breakout atas, kita pun cut loss. Kita cut loss kita punya sell. Dan dia turun balik kat sini, kita pun buy. Tiba-tiba dia breakout dekat bawah. Okey, dia breakout dekat bawah. Dia breakout dekat bawah. So buy kita pun cut loss. So maknanya dekat sini ABC normal kena cut loss, ABC inverted kena cut loss. Dan dia bagi kita setup ABC inverted. So lepas dia break sini, dia dua sekali dia naik balik. ABC inverted lah. Dia bagi kita ABC manipulation. Okay, kita ulang A, B dan C. Kita masuk setup ABC normal, breakout atas, kita pun cut loss set, cut loss sell kita. Dia turun balik sini, kita nak masuk ABC inverted, kita pun buy sini, buy. Bila breakout sini, kita pun cut loss. Kita cut loss sebab dia dah fail. Lepas tu dia naik balik dekat sini, kita pun entry sell. Sell ini adalah setup ABC inverted. Dan dia bagi kita. So itu antara contoh lah. Contoh
Ada lagi tak? Setup ABC manipulation. ABC so tak ada. Cuba kita tengok test lebih kecil. ABC. Okey, sini contoh kita ambil yang ni. Kita ambil contoh ini ABC. Lepas tu dia datang balik, kita entry buy, lalu dia break kat bawah, cuba masuk sell. Dia naik, kita masuk sell. Kita pun tak close. Kita tak close ni, dia break kat atas, kita pun cut loss. Dan di zone B yang sama, bagi kita balik kat sini. Ini adalah entry ABC manipulation. AB macam case ini, bila ada pullback je, dia katakan ini adalah sebagai A, pullback je, tak jadi C ni, maksudnya kita tak ada B lagi. So dekat sini baru ada C. So ini adalah B besar kita. Dan dia pun naik, bagi kita profit sikit je. So kalau kat dalam ni pun sama, kat dalam ni pun kita boleh ambil, minor pun kita boleh ambil A. Kita buang dulu. Kita nak ambil minor, kita katakan ini penurunan ini adalah A, pullback ini, tiba-tiba ada pullback, dan dekat sini dia breakout. So kita boleh katakan yang kenaikan ini daripada sini ke sini adalah B, dan dia bagi kita profit. Ini kalau minor. Tapi kita tahu bila kita dah ada B dekat sini, kita tahu kalau dia betul-betul nak turun, dia mesti break B sini. Dia mesti break B, mesti break B sebelum. Okay. Kalau dia nak daripada uptrend, daripada buy nak jadi sell, dia mesti break B buy tu, untuk dia bagi, untuk sebagai signal dia nak turun. So macam tu lah lebih kurang. Okay. Kalau kita guna single time frame. Macam mana pula yang saya cakap, saya tengok H4, saya tengok level besar, saya nak entry. Sebab dalam entry kita ada 3. Kita ada, biasa kita akan panggil, kita akan ada 3 jenis entry, iaitu entry high risk entry, kita ada medium entry, medium risk entry, dan kita ada low risk entry. Okay. So kita ada 3 jenis entry. So sebenarnya di antara medium dengan low risk ni, kita ada lagi satu lagi entry lah. Kita ada lagi satu entry. Antara dua ni kita tak tahu nak letak apa. Kita ada lagi satu entry, kita panggil satu entry lagi. Entry di antara low risk ataupun medium risk. Okay. So saya tunjuk satu-satu. Contoh kita buka H4 atau H1 lah. Okay, sekiranya contoh contoh kita dah nampak dekat sini berlakunya penurunan, tiba-tiba ada pullback, kita dah marking dekat sini, dan berlakunya C. So ABC kita adalah valid di sini.
ABC kita adalah valid. ABC kita adalah valid. Dan masa ni price tengah turun, tiba-tiba price naik. Dan dia sampai je dekat zone sini, masuk je dalam satu je kita punya zone, kita terus entry. Dan ini adalah entry high risk. So, macam mana kita nak katakan entry itu high risk, terus hentak masuk saja langsung terus entry. Okey, masa ni kita hanya bergantung kepada B sahaja. So ini adalah entry high risk. Okey, so untuk medium risk dia berlaku satu engulfing dekat sini. Maknanya candle ni dia makan candle ni. So lepas tu baru kita entry. So ini adalah entry low risk, medium risk. Okay, entry medium risk. Bila ada engulfing kita entry. So kita bagi medium risk. Sebabnya kita berpegang kepada dua sebab untuk kita entry. Satu zombie dan satu kita ada engulfing. Dan entry low risk sebenarnya di time frame yang sama dia berlaku pattern A, B dan C. Baru kita entry. Bila dia patah balik baru kita entry. Okey. Dan untuk entry di antara medium dengan low risk tu, okey, entry yang sedang-sedang tu, nak kata medium risk tak sangat, nak kata low risk tak sangat. Okey, masa dia dah datang naik ni, kita pergi ke time frame kecil. Okey, kita pergi ke time frame kecil. Okey, so ini adalah kotak H4 tadi So price naik membuat ABC buy. Dan kita tunggu dia membuat dia memberi kita signal reversal, iaitu B buy dimatikan. So dekat sini kita dah nampak ada satu B buy dimatikan. Okey, so dia buat A, B, C, dia turun. So kita entry sell dekat sini. So kalau dia breakout kita cut loss lah. Tapi yang ni kita tak masuk lah sebab kita takut. Sebab ini adalah zone B. So kita tak masuk. Kita tunggu lagi dia buat lagi A, B, C buy. Dan di sini lagi sekali dia mematikan B buy dekat sini. So dia menjadi ABC inverted pop-up. Kita pun masuk sell dekat sini. Barulah kita masuk sell dekat sini. Okey. So dalam kes ni cantik lah sebab dia masuk, dia jadi ABC inverted dekat sini, kita masuk sell. Dan dia naik lagi sekali di zone yang sama. Lepas tu kita ada lagi the new B dekat sini, kita entry lagi. Sebab ini adalah B sell H4. So ini 15 punya. So adik ikut abang. Okey, adik ikut abang. So macam di sini pun sama. Ini masih lagi zombie H4. Dan kita tunggu dia break kat sini. Bawah ni tengok ada A, B, C buy dan B buy dimatikan. Bagi kita inverted, dapat lagi. So itulah cara yang lebih low risk. Okay. Kenapa kita tunggu setup adik ikut abang? Sebab dia sama je. Kadang-kadang time frame kecil, orang selalu sebut time frame kecil, kadang-kadang dia kita perlu entry dan dia ikut time frame besar. Tapi kita kena ingat satu, jika berlakunya perubahan, dia akan bermula di time frame kecil dahulu, baru dia jadi di time frame besar, baru time frame besar. So untuk case follow trend, betul, kita follow trend, kita akan tunggu adik ikut abang, anak ikut ayah. Okey, anak ikut ayah. Tapi kita kena ingat yang bila berlakunya perubahan arah di time frame besar tu, dia mesti bermula di time frame kecil. So situasi dia, kalau kes macam ni, ayah kena ikut anak. Okey, dia sama je. Kadang-kadang pergi supermarket, pergi shopping mall, anak nak beli barang ni, ayah tak bagi, ayah jeleng sikit, anak dah takut. Okey, tak apa, ikut, tak jadi beli, ikut je ayah balik rumah. Kan? Tapi ada kadang-kadang kes anak dengan ayah pergi, anak nak beli mainan, ayah tak nak, ayah tak bagi,
Anak menangis kat situ, last sekali ayah pun belilah makan mainan tu. So di sini kes dia, ayah ikut anak. So macam itulah konsep dia lebih kurang. Okay, so ini adalah sedikit sebanyak penerangan tentang ABC. So saya harap membantulah, lebih jelas lah. So sekiranya terdapat kekurangan ataupun kurang faham, saya minta maaf. Saya dah cuba yang terbaik untuk sharing dengan rakan-rakan semua. Okay. So itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Happy trading. Bye bye.